Daripada Abang Zul berkongsi pengalaman, katanya, Assalamualaikum Gisi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nama saya Abang Zul, saya ingin berkongsi satu pengalaman. Ini berlaku di salah sebuah jeti pendek di kawasan East Coast ataupun pantai East Coast. Jeti pendek, di mana tu jeti pendek? Ya, pandai-pandai awak cari. Kata Abang Zul, waktu itu saya memancing. Saya suka memancing di pantai East Coast. Antaranya Jeti Bedok. Kadang-kala saya suka pergi ke Longkang 6. Walaupun Longkang sana Kisi banyak ikan boleh kita dapat. Tengoklah nasib pada hari itu. Dan juga di salah sebuah jeti pendek di kawasan East Coast. Jadi waktu itu entah, selalunya, lazimnya kalau saya pergi mesti ada orang. Ada orang memancing, ada orang berdating, ada orang berkelah, ada yang menaik basikal. Tapi pada hari tersebut memang waktu petang saya datang, ada ramai juga orang lah yang lalu lalang. Tapi saya seorang saja yang memancing. Bila dah masuk malam Kisi waktu maghrib, jeti itu hanya saya seorang saja. Orang yang paling dekat pun adalah orang yang barbecue. Jaraknya lebih kurang dari saya berdiri ni 800 meter jauh Kisi. Boleh nampaklah Kisi mereka barbecue. Jadi malam tu macam satu malam yang cukup pelik dan aneh lah. Sebab saya seorang di atas jeti pendek di kawasan East Coast. Saya pun pancing macam biasa. Kemudian apabila saya memancing ni, tiba-tiba terbau sesuatu yang wangi sangat-sangat. Bila dah bau wangi, meremang bulu roma. Saya pun tak indahkan dan terus memancing lah. Niat di hati memanglah nak balik pukul 3-4 pagi. Waktu itu sekitar pukul 11 malam. Saya pancing sejak pukul 5 petang. Jadi kata Abang Zul, sedang memancing tu bila bau wangi dah naik, saya seorang pula kat sana meremang bulu roma. Mata saya pula berkeliaran Kisi. Apa yang berlaku Kisi, sesaat kemudian saya dengar bunyi macam benda berkepak. Bunyi benda berkepak kuat. Bila saya toleh ke belakang saya, terperanjat Kisi. Cuba bayangkan, dekat laut pantai East Coast, dalam sejarah saya memancing bertahun-tahun tak pernah nampak itik. Saya boleh nampak dekat jeti itu itik seolah-olah sedang berdiri di atas railing pada malam yang boleh saya sifatkan sebagai malam yang cukup seram. Bila saya ternampak itik tersebut, saya terus pandang depan balik. Sebab kata orang-orang tua, kalau ternampak itik di waktu malam sebelum tu datang bau wangi, itu adalah Cik Kak. Sejauh mana kebenaran saya tak pasti, tapi waktu itu memang seram saya rasakan. Kisi, saya terus angkat barang-barang pancing, bungkus dan terus pulang ke rumah. Pertama kali Kisi, yang pertama benda ganjil berlaku, jeti tersebut sentiasa ada orang. Tapi pada malam yang saya memancing, jeti itu tiba-tiba bila waktu malam saja, semua orang dah balik, hanya saya seorang yang memancing di sana. Yang kedua, bau wangi. Yang ketiga, bila saya toleh ke belakang terperanjat, nampak seekor itik di railing jeti tersebut. Adakah mungkin itu penampakan jelmaan Kak Cantik, Kak Punti dan sebagainya yang nak mengganggu saya? Singgah ke? Tak tahulah Kisi. Tapi itulah pengalaman daripada Abang Zul yang berkongsi pengalaman dalam kisah di MJ12. 669-11897. Macam-macam pertanyaan dan kisah pada malam ini. Ada yang kata, Raika, Assalamualaikum Kisi, terus baca SMS dan email sampai jam 2 pagi. Sedap didengar daripada terima panggilan dengan suara yang ada yang terputus-putus. Oh, ini semalam lah saya rasa. Selamat malam Kisi. Ini datang dari Joe, bukan kisah tapi kongsi pengalaman dari pendengar Ria. Tak tahulah sejauh mana kebenarannya. Menurut kata orang tua, berjalan di waktu hujan gerimis dengan panas matahari adalah terdorong kepada terlanggar dengan makhluk halus atau boleh terlihat dari mata kasar kita. Sesetengah orang selalu menghidap demam bila berjalan di waktu sebegini. Adakah ini penyebabnya? Petua ada juga Kisi bila berjalan di waktu begini. Dari apa yang dipesan oleh orang-orang tua, ambillah daun apa jua asalkan ia berwarna hijau, tapi tak tahulah sejauh mana kebenarannya. Terima kasih kerana sudi membaca kiriman ini dari Joe yang berkongsi pendapat pandangan kepercayaan orang-orang tua. Yang ini datang daripada Nurliza. Kisi, saya pernah terkena gangguan.
dan sebenarnya adalah seorang sahabat saya yang tiba-tiba bermusuh dengan saya, tak tahu apa sebabnya, dan saya tahu dia yang melakukannya sebab setelah kejadian ini kami secara automatik tidak berbual, malah tidak bertegur siapa walaupun di pejabat yang sama. Sebelum ini makan, minum semua kami pergi sama-sama, tapi setelah kejadian ini saya dapat tahu dan dia mungkin tahu yang saya dah tahu, dia pun dah tak layan saya, malah dia tidak minta maaf dari saya. Apa yang berlaku Kisi, entahlah kenapa dia cemburu sangat pada saya. Dia telah pun menyihir keluarga saya. Kisi, malam-malam hari anak saya kejutkan saya. Anak saya kejutkan saya, dan anak saya ni memang tak boleh bercakap Kisi. Anak saya bisu, dan bila dia kejutkan saya di waktu malam, dia dabik-dabik dadanya seolah-olah menunjukkan isyarat yang dia ni dalam keadaan ketakutan. Jadi saya tanya kenapa takut. Saya tunjukkan kenapa takut. Kemudian dia ambil kertas dengan pen, dia lukis. Bila dia lukis, alangkah terperanjatnya saya nampak anak saya lukis apa Kisi. Dia lukis makhluk pocong ada di dalam biliknya. Dia tunjuk pada saya, benda-benda tu macam berbungkus. Dia tunjuk ni dalam bilik. Jadi saya tanya, betul ke? Dia angguk kepala, kemudian saya suruh dia tidur dengan saya, dengan suami di atas katil. Saya rasa tak sedap hati. Beberapa hari kemudian, saya pula yang kena Kisi. Waktu tu saya bangun 3 pagi pergi tandas, keluar dari dapur nak masuk ruang tamu, saya nampak ada orang berdiri. Saya pun tak perasan, saya fikirkan tu mungkin hayalan saya. Jadi bisa saya jalan tu nak masuk tutup pintu bilik, saya pusing baliklah. Ternampak Kisi benda putih berdiri. Barulah saya terkejut dan saya percaya akan kata-kata anak saya. Dipendekkan cerita, saya pun mendapat bantuan pakar yang telah pun membantu saya dan keluarga menghalau barang ni, dan dari situlah saya baru dapat tahu orang yang menghantar ni adalah tak lain tak bukan sahabat di pejabat yang sama. Tapi tak baik menuduh. Walau apapun, saya memanglah kalau sentiasa dia datang untuk minta maaf, saya akan memaafkannya. Terima kasih dan selamat tengah malam Kisi. Pendengar 897, saya akan teruskan dengan kisah selanjutnya ini. Dan ingatlah, setiap kisah hanya satu hiburan. Tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya. Jangan mudah kita percaya. Jangan kita terikut-ikut. Kalau rasa takut, matikan radio anda sekarang. Berikut ini teman-teman Misteri Jam 12. Kisah yang ditengahkan. Kiriman email akan saya bacakan dari Encik Abdul Salim. Encik Abdul Salim berkongsi peristiwa ketika dia balik memandu sekitar pukul 3 lebih pagi. Encik Abdul Salim mengatakan, beliau pada hari tersebut ataupun pada malam tersebut telah pun membantu seorang temannya menghantar beliau, isteri pada temannya dan suamilah itu kawan pada Encik Abdul Salim. Mereka bertiga telah pun keluar di waktu malam menghantar isteri temannya pergi berubat. Berapa lama dia berubat? Mereka keluar rumah 9 malam. Nak dekat 3 pagi barulah Encik Abdul Salim pulang ke rumah. Istrinya katanya pada hari yang dimaksudkan telah pun dirasuk, disampuk oleh makhluk yang dihantar oleh seseorang. Makhluk itu dikenali sebagai Pontianak Kisi. Jadi teman saya menelefon saya. Teman saya ni memang tidak boleh memandu, tak ada kenderaan. Kami pun tinggal berdekatan di kawasan yang sama di Bukit Batu. Bila dia telefon, kata kecemasan boleh bantu tak tolong hantar. Sebab rumah yang dia nak pergi tukang ubat ni jauh, dekat kawasan Jurong. Jadi saya pun membantu temanlah sebab kami rapat, sejak kecil kami berkawan. Saya pun minta izin isteri pun benarkan saya keluar, pergi hantar teman baik saya dengan isterinya pergi berubat. Sampai di sana saya tak pulang lah Kisi, saya tunggu. Jadi saya tunggu ni, saya tak naik atas. Itu urusan peribadi teman saya dengan isterinya. Saya tunggu di tempat letak kereta loading unloading B di bawah dekat kawasan perumahan Jurong.
Saya mula-mula duduk di dalam, enjin dimatikan. Bila terasa penat duduk, saya keluar. Bila saya keluar, saya ternampak ada seekor kucing hitam berlari masuk ke bawah kolong blok. Kemudian kucing tu berhenti. Dan kucing tu seolah-olah pusing memandang ke arah saya dan mengiau. Seolah-olah kucing itu dalam keadaan nak bergaduh, nak menerkam. Walaupun jarak kami agak jauh, Kisi, saya dekat unloading bay, kucing tersebut berada betul-betul di kolong blok. Bila dia renung dan tengok saya, dia mengiau macam nak menerkam saya. Saya pun apa lagi, masuk balik dalam kereta. Bila masuk balik dalam kenderaan, makin kuat Kisi mengiaunya. Saya hidupkan enjin, naikkan tingkap kiri dan kanan. Saya tenung kucing tersebut. Kemudian kucing itu masih tak henti-henti mengiau. Kata Encik Abdul Salim, Kisi, apabila saya berada dalam kenderaan lebih kurang seminit 2 minit, saya rasakan macam tak sedap hati, Kisi. Tiba-tiba saya dengar sesuatu dalam kereta saya tak berani nak menoleh ke belakang. Kisi, rasanya saya tak nampak tapi rasa dan dengar. Pertama kali saya rasa macam ada orang duduk di tempat belakang. Yang kedua, saya dengar, Kisi, bunyi suara wanita menangis di tempat duduk belakang. Kisi, saya keluar dari kenderaan. Kemudian saya nampak teman saya turun dengan seorang pakcik datang menuju ke arah saya. Lim, sini. Apa? Sini. Saya menghampiri teman saya yang memanggil saya di kolong blok. Kau jangan duduk dalam kereta. Afzal, tahu tu tak, isteri aku kena sambut Pontianak. Pontianak tu tak ikut naik atas, duduk dalam kereta kau. Casey, bila saya tuli, pakar tersebut sedang membaca sesuatu di tangannya, kemudian menepuk kereta saya beberapa kali. Dapat rasakan, Kisi, walaupun tepukannya yang diberikan tu hanya perlahan saja, tapi gegaran kereta ketika itu memang cukup kuat. Kisi, kemudian pakar tersebut mengatakan suruh saya buka pintu kereta. Saya buka ke semua 4 pintu kereta. Pakar itu membawa sebotol air dan renjis ke dalam kenderaan. Jadi saya tengok dia. Ni apa ni? Dah okey ke belum? Jangan takut, insya-Allah. Jadi saya tak berani nak duduk di bawah. Saya ikut teman saya naik atas, kata Encik Abdul Salim. Bila di atas, Kisi, tengok berubat memang seram. Benda tu baru rasuk balik isterinya. Bila dah rasuk, dia baca, Kisi. Dia meraung, "Abang, tolong bang, sakit." Benda itu saya dapat lihat merayu-rayu kepada teman saya. Dan pakar itu mengatakan, jangan percaya, yang ini bukan isteri kau. Dia terus membaca dan membaca. Kemudian pakar tersebut mengeluarkan sejenis kayu, kata Encik Abdul Salim. Kayu itu ditusuk ataupun dicucuklah menekan telapak kaki isteri teman saya. Saya tengok tekanan yang diberikan tidak begitu kuat, tetapi jeritannya seolah-olah ditikam dengan senjata tajam. Setelah nak dekat 2 pagi, Kisi, barulah kata pakar itu dah selesai. Benda tu dapat dihalau, dikeluarkan. Saya pun memandu ke rumah. Sepanjang perjalanan, Kisi, tak tenteram saya. Takut-takut benda tu muncul kembali dan duduk di tempat duduk belakang. Tapi Alhamdulillah sampai ke rumah selamat. Itulah pengalaman saya, Kisi.